Okay, lagi sekali saya kenalkan diri kami ya. Okay, kami dari dari kumpulan Gospel daripada Bangi ingin dengarkan. Terima kasih. Dua buah lagu ya. Satu bertak bosa pop sikit. Okay, diberi tajuk Sometimes. Okay, terimalah lagu pertama dari kami, Sometimes. Soft light, okay?
diilhamkan daripada game Prince of Persia. Jadi cuba. Yeah.
Yeah.